biu bule biu. Kung lung kang lang kang lang kang. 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 Tahu pasal apa jadi macam tu tadi? Pasal projek lah. Projek dekat mana? Kuala Ketil. RMK projek. Macam ni. Ni macam ni. Sebelum saya mula, izinkan saya berpantun. Air pasang pagi, surut pukul 5. Nak beli rumah, belilah dekat Kuala Ketil. Dengan berstatus freehold. Izinkan saya pantun lagi sekali. Anak itik Tok Wee mandi dalam kolam. Dalam rumah ni kalau nak mandi jangan berebut. Sebab kita ada 3 bilik, 2 bilik ayak. 2-3 kucing lari. Nak sekolah datang sini. Hey, bukan kau lah. Itu Jajik punya pantun, bukan saya punya pantun. Betul-betul. Okey, berdekatan dengan sekolah, Petropam, Unisham, yang lagi best, JPJ. Pulau Pandan jauh ke tengah. Gunung Daik bercabang 3. Nak beli rumah tak payah pergi sana. Mai dekat sini Oriental Kedah Realty. Memang tak masuk tapi okey. Kalau nak beli rumah, cari saya dulu. Number dekat sini.